Hi guys, kali ni kita nak buat review outdoor activity dengan fountain pet sprinkler. Fountain pet yang aku review ni bersaiz 170 cm, mega gasket dan hosepipe connector. Cara nak install agak mudah, masukkan gasket dan ketatkan hosepipe connector. Kemudian, sambungkan hose di bahagian hujung connector. Ha, macam ni. Next step, korang tunggu sampai air penuh. Easy. Apa yang best di bahagian tengah fountain pad ni, macam mini pool. So, bolehlah buat berendam walaupun tak dalam. Link di bio Habib Skill.